Hai, assalamualaikum, saya Akin Zulkifli. Gaming. Kenapa kita macam ni? Sebab korang pun tiup tajuk yang Abang Akin jadi cacing. Cacing ke ulat? Dua-dua. Lebih kurang macam cacing, macam ulat pun ada. Entahlah nak. So kita nak main game Roblox, bukan plop-plop. Let's go. Okey, inilah profil kita, Akin Zulkifli Gaming 1. So untuk video kita kali ni lain sikit sebab Abang Akin nak jadi nak jadi ulat. So Abang Akin akan jadi ulat lah. Tak tahulah bentuknya macam mana. Afiq Kentang pun jadi ulat pisang. Hey! Ya Allah, muka Abang Akin macam ni rupanya. Ya Allah, menggelikan. Tapi kepalanya cantik. Wah, hai makcik. Makcik ni dah panjang. Dia tak boleh langgar kawan-kawan ke apa? Tak. Boleh langgar tak orang lain? Boleh. Oh, boleh je. Okay, so macam mana kita memerlukan kebesaran kita? Macam mana nak bagi besar? Ni shop. Oh, ni kena beli-beli. Tak apa. So, Afiq Kentang mana? On the way. Ah, on the way. Alright. Okay, depan kau. Oh, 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 makan je buah apple. Belakang kau. Mana? Belakang kau. Makan ni. Belakang kau. Ke belakang kau. Oh, dia kena makan. Makan makanan yang tak sihat. Tak sikit. Oi, Afiq Kentang. Alamak, pisang betul badan dia. Boleh lompat. Oh, boleh lompat, boleh lompat. Oh, warna-warni badan dia. Tengok aku. Apa tu, apa tu? Ya Allah, ya Tuhan. Woo. Abang Aki jadi ulat. Nanti jom ambil gambar. Okey, kita ambil gambar nantilah. Kita kumpul dulu badan kita. Kita jumpa nanti. Okey, nanti kita tengok siapa yang paling cepat. Dia food. Oh, ni dua kali. Tak yalah membazir kan. Oh, nak ni donat. Kalau pineapple tambah 4. Okey, yes. Kalau tahu. Pisang tambah 2. Tahu tak apa. Ni requirement. Oh, boleh masuk sini. 6. Boleh masuk sini. Ni ada tempat. Hai. Dia junk food tambah lagi banyak. Asal kan. Dia kena makan makanan yang tidak sihat. Baru dia cepat membesar. Kalau terlanggar ni? Oh, terlanggar pun tak apa. Dia bukan serang orang. Oh, so apa fungsinya? So, kita menjadi wah, kita abang jadi speed. Berlumba menjadi ular terpanjang di dunia. Sini kau laju. Ni ada guna. Oh, oops, you touch Love Kim C. Oh, boleh tu ke? Oi. Respon balik. Oh, boleh lawan orang lah. Oh, dekat sini dia tak ni. Tak lawan. Dekat mana? Dekat next time. PvP, PvP kan? Ya. Ha, betul lah. Kau masih situ. Okay, tak apa. Tak apa, Abang Akin. Tapi dekat dalam tu lagi banyak benda tau. Panjangnya orang. Eh. You touch. Abang Akin tak sentuh dia. Dia sentuh Abang Akin. Pelik betul game ini. Jangan sampai Abang Akin menggunakan robak ya. Oh, Abang Akin warning. Okay. Nanti jadi ular terpanjang. Okay, kita speed dah laju. Kalau kepala tu kena benda ular lain benda tu. Oh, dia kalau tak boleh kena kepala je kan. Badan boleh. Ni dah tak ada makanan dekat dalam ni. Dia yang banyak makanan dekat PvP tu. Okay. Mount food. Jom kita pergi dekat Mount Food nak. Cepat. Ada yang tersiap. Dia berpusing-pusing lagi kat depan orang tu. Not enough rebirth. Oh, dia kena rebirth eh. Dia kena apa? Banyak-banyak makan. Aku dah bunuh sampai orang. Kita besar. Oh, kalau bunuh orang dapat. Wah, Afiq Kentang dah bunuh orang, lepas tu dia dapat makan orang. Macam seronok. The best. Okay, jom. Senang nak tukar. Warning, you die if your head hits another worm. Oh, okay. Hai, Afiq Kentang. Hai. Kenapa saya? Oh, tu aku langgar dia. Wait, dia langgar yeah, aku. Yeay, sedapnya. Makan aku. Nyam. Akin makan Afiq Kentang. Sikit je. Tak apa. Dia aku tambah banyak. Sedap, kenyang main makan. Kenyang makan ni. Yeay. Ini langgar aku, tipu. Kan? Oh, ni makcik ni panjang ni. Oh, dia ada sini lah. Yes! Oh! Akin langgar dia. Nyam. Oh, tu. Eh. Jangan terlanggar je kepala dia. Dia langgar kau. Tahu. Dia ada trik dia, tengok eh. Macam dia boleh pusing-pusing dengan orang, tengok eh. Tahu dah. Kau nak bully-bully perempuan ni. Perempuan ni tak bersalah, okey.
Abang akan melindungi pasangannya. Woi, hey, woi, hey. Jauh. Yeah. Siapa suruh lah? Keluar, keluar. Lai, sumpah, keluar. Nanti semua aim Abang Akil. Yelah. Woi, dapat diamond, jambret. Yang ni jahat ni, yang ni jahat. Ni kenapa ni? Sini, sini, cuba kau keluar. Oh, boleh rebirth lah, boleh rebirth. Oh, kau nak rebirth ke? Oh, okay, rebirth. Dia tolak. Oh, dia dapat 10 ni. Sini, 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 sini. Oh, so sini, sini, sini. Mana, mana? Kau kat mana? Sini, sini, kat sini. Nampak? Oh, ni lemon ni yang sini, paling panjang. Kiri, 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 kiri. Tak nampak lah. Pusing, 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 pusing. Kat mana? Auto eater ke auto apa? Auto eater, auto eater. Kau dah pergi? Haa, dia auto makan. Tempat makan. Dia akan auto je makan. Relax and enjoy automatic food. So dia akan automatic. Makan satu, satu, satu. Aku lajunya. Tapi lambat. Yelah kau dah tekan speed. Oh, nak beli speed tak? 50 robak mahal lah. PVP best lah. Nak cepat PVP. Kaya main PVP. Cepat kaya betul. Kan? Kita masuk dekat dalam tu. Lepas tu kita akan laju. Oh ni. Mount food. Boleh lah sebab dah rebirth. Rebirth requirement satu. Kau dah rebirth sekalian. Dah? Oh, ah, dah boleh masuk. Yeay, yeah. Yeah. Wow. Wow. Nak rebirth, nak rebirth. Rebirth sekali je. Okay, ambil makanan. Nyam, nyam, nyam. Sedapnya. Okay, tambah 10. Wow. Oh, dalamnya ada banyak makanan. Sedapnya. Ui, ni lagi cepat besar makan sini. Makan besar. Oh, yang ni bukan main panjang lagi. Dia makan satu je, dia dah dapat tambah banyak. Makin lama, makin cepat. Sebab dah rebirth kot. Dia kena rebirth banyak kali. Ah, macam tu rupanya. Tambah 2, tambah 4. Okey lah. Oh, ni makan ni sedap. Ya Allah. Kenapa aku tak boleh nak bantai orang lain? Oh, tambah banyaknya. Okey, Abang Akil nak kena pergi main dekat sini. Eh, tak. Ah, dah. Kejap lagi lah. Nice. Cepat-cepat makan, nice, makan, makan. Nice. Oh, sedap, sedap, sedap. Nyam, nyam, nyam. Delicious. Oh, Abang Akil kena makan apple lagi. Okey, apple lagi, apple lagi. Wah, wow, dah panjang. Dia kalau nak panjang kena makan apple banyak-banyak. Kau main kat mana tu? Mount food tu. Ah, Mount food ni. Tapi macam tak best sangat sebab dia macam PvP tak mencabar. PvP tu juga best. Kan? Dia kalau kita main PvP ni, terlanggar kita akan jadi cacing yang panjang. Dia best lah, dia kena main laju-laju. Ada tempat lain ke? Tu memang macam ni. Jadi kelakar betul, hai. Tak ada tempat lain ah. Ha? Memang tempat dia macam ni je. Taulah, dia ada skin kita pun boleh tukar-tukar lah. Oh, boleh tukar warna. Oh. Tapi kena bayar 10 sen ni lah. Ah, 10 tu. Aku nak warna biru ada tak? Ah, ni cantik. Warna ini warna mahal warna pula. 50 sen. Warna-warni. Hmm, ada yang macam-macam cantik. Warna-warni, weh. Okey. Cukup, cukup, cukup. Jom, okay, kita masuk dalam ni. Let's go. Afi kentang, Afi kentang. Yo. Weh, dia yang langgar aku. Ish, ish, penipuan. Ish. Elok, makcik. Penipuan. Kenakan dia balik. Kenakan dia. Pantai dia, Abang Akil. Nampaknya. Sini banyak makanan, weh. Ya Allah, sedapnya. Lajunya. Okay. Laju betul. Allah, dilanggar, dilanggar. Ular panjang. Oh, dia ni. Makan. Oh, nampaknya orang tu dia kena langgar terus. Putus je. Okay, okay, okay. Boleh. Hey, dia langgar aku. Mohon kan. Oh, Abang Akil dah besar. Sudah besar lah besar. Oh, ni super rebirth pun boleh. Super rebirth lain. Dia wow. Kena 36 kali rebirth. Terribu banyak kali. Terribu banyak kali baru kita boleh dapat. Yes. So kita jadi ulat je lah. Kita kena panjang lagi. Panjang. Hey, Abang Akil lawan, lawan. Lawan. Abang Akil dapat pertahankan diri. Dia kalau nak bunuh, bunuh yang panjang-panjang je. Macam panjang ni. Oh, yang ni kalau dapat dia mati ni best. Oh, yes. Eh tak. Allah. Oi. Aduh, terlanggar kepala. Aduh, dia makan Abang Akil. Tidak. Tapi cantiklah Abang Akil jadi cacing macam ni. Sumpah comel Abang Akil kan jadi cacing macam ini. Kan? Afiq kentang mana?
Aku tengah lawan. Kamu tengah melawan ya? Dia langgar aku. Kesian Afiq Kentang dah meninggal. Mana Afiq Kentang? Jom kita ambil gambar. Sini. Ha, jom kita ambil gambar. Sini, sini, sini. Kita boleh buat mini love. Mini love? Buat mini love? Buat love? Okay, aku buat half. Okay, okay, okay. Sekejap. Kau pendek lah. Tak apalah. Tak apa, okay. Sekejap eh. Kena lalu sini dulu. Kita buat love eh. Kita buat love. Macam ni. Macam mana tu? Macam mana tu? Cuba kau buat dulu. Okay, aku buat dulu. Buat love eh. Sekejap eh. Lepas tu atik ejah sikit. Okay, atik ejah eh. Okay. Lepas tu kita kena dari sini untuk kita. Wah, buat mini look. Okay. Oh, susah. Oh, tak betul. Boleh. Tak boleh kan? Daripada bawah. Okey, tak apa. Akil makan kau lah. Eh, tak boleh. Akil... Okey, tak nak. Akil macam... Ah, aku punya tak ada soal. Kau tengok. Macam, tak ada soal. Macam boleh peluk. Peluk. Ah, macam ni ambil gambar. Okey, satu, dua, kecekik. Ah, gitu. Alah, alah. Pelik leher kau. Pelik kau. Aku lompat ke atas kau. Hayak, hayak. Lawan, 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 lawan. Kita lawan, kita lawan. Berbelitlah kita. Yee, dah habis. Sebenarnya tak habis lagi. Kita boleh sambung main sampai bila-bila. Game tu takkan habis. Dia kumpul je makanan. Betul. Tu. Yang penting makan donut tambah banyak. Makan makanan sihat, ditumbuh sikit. Nak lagi banyak kita makan orang lain. Yeah. Kita kena makan orang lain. Pura-pura lalu sebelah dia kan. Macam, hello, excuse me. Boom, lepas tu tiba-tiba. Dia mening soy dan kita makan dia. Nom nom nom. Nom nom nom. Okeylah, jadi terima kasih semua untuk video kita kali ini. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye.